Terima kasih Dr. Elina. Jadi saya dah go through soalan-soalan, ada yang termiss. Jadi yang pertama lah saya terpaksa bertanya sebab ramai yang bertanya melalui persatuan. Jadi pertama dari segi pensyarah, boleh dijelaskan kenapa mereka perlu beramal? Sebab mereka Okey. macam bawah pendidikan. Okey. Untuk pensyarah sebenarnya jika you remember ya, saya tadi senaraikan ataupun bagi definasi lah profession kan. Jadi sebenarnya if you are pensyarah and you actually involved you are actually involved dalam providing services to patients, then you have to daftar. Maknanya Ya. mesti yang pensyarah yang mengajar di macam hospital universiti lah. Ya, sebab Okey. you are also providing service sebab Hmm. jadi itu sebab mereka pun terlibat. Ya, that is important lah. Sebab that means you are mengamal and if they also call themselves as pegawai medical lab scientist if they call themselves that, then they have to daftar. Kemudian yang kedua, disebabkan pergabungan nama ini, mereka bertanya sebab sebelum ni kat jadual tu kita ada 23, jadi sekarang ahli majlis ni dah gabung je satu, tapi jadi ahli majlis tu masih 6 orang ke ataupun seorang bergigili macam agung pula macam sebab kita ada 6 kan kat situ dah digabung. Okey. Untuk yang bagi ahli majlis, sekarang ni memang semuanya masih ahli lah. Ya, semua 6 masih ahli. Tetapi untuk selepas tempoh 3 tahun ini, bila pelantikan ahli majlis baru, memang ada satu kata representatif lah bagi medical lab scientist. Ya. Jadi ada seorang ahli majlis yang akan mewakili profession pun kata medical lab scientist. Ya. There won't be 6 already lah, ada satu. Walau bagaimanapun akan diwujudkan jawatan kuasa medical lab science. Ya. Jadi sama juga dengan cara kita beroperasi sekarang, kita ada beberapa jawatan kuasa lain ya. Sepertinya jawatan kuasa syarat kelayakan, jawatan kuasa kepakaran. Banyak lagi jawatan kuasa yang kita ada untuk memperincikan keperluan pendaftaran. Jadi saya rasa tidak perlu risaulah ya. Medical lab scientist yang dalam pelbagai bidang, you don't need to worry sebab akan ada wakil yang represent each discipline. Ya, sebab kita pendaftaran walaupun sebagai medical lab scientist, tapi pengamalan adalah masih mengikut disiplin. Ya. Jadi you don't have to worry yang mengatakan yang sekarang ni tak ada representative dan kemudian apa akan jadi ya, what about your profession? What about your jawatan ya? Jawatan saya rasa mungkin akan ada soalan juga. Jadi don't worry kalau if you are practicing as a ahli sains kimia hayat, you are still ahli sains kimia hayat ya. Jadi tidak your registration as a medical lab scientist ni tidak ada efek lah tidak ada kesan dengan jawatan yang you pegang. Ya. Sebab akta ni ialah untuk membolehkan you mendaftar. Tapi apabila you mengamal, dia adalah mengikut disiplin yang you dilatih. Yang you ada kelulusan. Ya, you cannot kata just because you register as medical lab scientist, sekarang you boleh pergi mana-mana. Tak boleh ya, sebab you kena ikut kelayakan, kena ikut latihan yang you dah ada. Ya. Jadi tu saya kata the practice tu pengamalan tu ialah masih mengikut disiplin. Maknanya di JPA penjawatan masih sama lah macam saya pegawai sains medical biology masih sama. Masih sama. Cuma akan tambah nombor pendaftaran APC tu lah macam job doctor begitu ke? Betul. Ya betul. Kemudian soalan lagi, mereka bertanya perlu tak mereka daftar sebagai pengamal jika mereka diletakkan di tempat bukan amalan, contohnya kewangan, kejuruteraan, buat ujian di jabatan kimia. Sebab dia bila tengok tadi dia kata sample biology. Skop kerja tu sample biology. Okey, ini bergantung kepada sebenarnya you perlu daftar apabila you mengamal kan. Mengamal dalam bidang medical lab science lah. Tapi bagi seseorang pegawai yang dilantik di bawah Kementerian Kesihatan, I think this is
soalan ni lebih khusus kepada pengamal di Kementerian Kesihatan Malaysia lah. Ya, dan kadang-kadang seorang pegawai sains kata kimiawiat dilantik, kemudian diletak di procurement, diletak di PHTA, diletak di lain-lain kualiti air contohnya kan. Betul. Ya. Jadi sama ada perlu mendaftar atau tidak. Kita dah bincang perkara ni dan kita berpendapat perlu daftar sebab lantikan you adalah sebagai pegawai sains yang memang untuk mengamal di medical lab, tak makmal klinikal. You lantikan you lantikan when JPA tawarkan you jawatan ni, ia adalah untuk you practice dalam medical lab, betul tak? Betul. Tapi ada masanya you mungkin ditempatkan di tempat yang bukan medical lab. Bukan skop kerja. Bukan skop kerja. Tetapi ada peluang, ada masanya you akan mungkin balik ke makmal. Disebabkan oleh keperluan jawatan, oleh kerana tidak ada jawatan yang lebih tinggi. Sebab one day you will come back sebab that is your function sebenarnya. Bila you are ditawarkan kerja sebagai seorang pegawai sains makmal perubatan, you should actually be placed in a makmal. So walaupun you diarahkan kerja tempat lain, there is an opportunity ataupun ada kemungkinan, besar kemungkinan you akan balik berkhidmat dalam makmal perubatan. Betul tak? Sebab kadang-kadang tak ada jawatan yang lebih tinggi, you dinaikkan pangkat. Tetapi pos yang you pegang katalah di kualiti air tu hanya 44. Sekarang you dah 48. You akan balik mengamal di makmal sains makmal perubatan. Dan di sini saya rasa mustahak lah untuk way forward lah saya elaborate sikit maaf lah saya ambil masa sikit. Saya elaborate sikit sebab saya rasa ini mustahak. Ya, dengan adanya akta ni, saya rasa ini adalah satu peluang keemasan lah untuk pegawai sains pegawai sains makmal lah di Kementerian Kesihatan Malaysia untuk map out map kita punya career path di mana seseorang tu apa pengalaman yang dia perlu, apa latihan yang dia perlu, apa skop kerja yang ataupun experience yang dia perlu so that there must be proper manpower planning, latihan planning for latihan and competency kan, sebab kita tak nak nanti terdapat pegawai-pegawai kita yang bila dah senior pun bila balik bekerja ke makmal kata dah senior tetapi tidak mempunyai pengalaman, tidak mempunyai pengetahuan jadi saya rasa akta ni membolehkan kita to properly plan manpower planning dari segi itulah kelayakan, dia training, dia kompetensi supaya dia memenuhi keperluan akta. Sekarang kita boleh pegang another keperluan dulu kita kata keperluan perkhidmatan, sekarang ialah keperluan undang-undang. Sebab akta ni mengawal siapa yang mengamal dia mesti ada all that. Jadi kita itulah peluang untuk kita strategize apa latihan yang perlu kita beri kepada kita punya pengamal, apa kelayakan yang mereka perlu ada. So I think it's a good opportunity lah to make use of this akta untuk memajukan profession dan bidang masing-masing. Soalan seterusnya, untuk disiplin bahaya perubatan, kita tanya pada pilihan pakar sebab mereka antara yang muda lah untuk biomedical ni kan. So dia tanya pilihan pakar untuk mereka apa sebab macam tak ada di sebenarnya mereka. Okey, buat masa ni kita belum lagi menetapkan syarat pakar. Jadi saya ingin menjelaskanlah kelayakan pakar ni mungkin tidak dihadkan kepada kelulusan saja. Contohnya kalau you ada masters PhD doesn't make you a pakar. Sebab sekarang ni ramai yang graduan yang mempunyai masters. Mereka diambil untuk menjawat jawatan pegawai sains. Tapi they have masters already. But they don't have experience. So you cannot call them pakar. Sama juga dengan mereka yang punyai PhD. Sekarang ni ramai because jobs are
tak ada. So ada yang graduan yang they continue to study, continue to get their masters, their PhD, and then they apply and they become pegawai sains. Because syarat minima ialah BSc. Tapi doesn't mean that those who are masters or PhD tak boleh apply. Jadi kepakaran tidak, we don't measure kepakaran just by the qualification that someone has. Kepakaran lebih daripada itulah. Of course dia mesti ada the proper qualification, the pengalaman, then dia recognized by their peers as pakar, dia diiktiraf lah. Dan dia ada bukti kepakaran, contohnya publications ataupun duduk dalam jawatan kuasa teknikal atau jawatan kuasa klinikal. Jadi ini cut across all discipline. Jadi untuk biomedical, mereka yang punya degree in biomedical science doesn't mean that you cannot be pakar. Doesn't mean, because you can develop the expertise over time. Tapi untuk biomedical scientist, kepakaran dia ialah dia lebih luas sebenarnya. Dia boleh pergi banyak bidang kan. Sama ada kita nak panggil someone who is in transfusion medicine contohnya, itu tak ada dalam senarai kita kan. Can someone in transfusion medicine yang punyai biomedical science degree be called a pakar? Jadi banyak or maybe in later in genomics, in or for example in new fields yang akan muncul di masa depan. So the discipline tu pelbagai lah. Mereka boleh develop lah. They have a basic biomedical degree, but they can develop into so many other fields. And for your information lah, sebenarnya in overseas practice, when you are generalist, doesn't mean that you cannot be called a pakar. Because especially in the US, there is actually a PhD in clinical lab science. Dia lebih pada general, tapi they have a PhD. Jadi there is a move actually for this to develop medical lab scientists who are generalists, but they are pakar. They are pakar in all disciplines, and they function. They cut across the various disciplines. So there is actually a move towards that in the US especially lah. Maknanya nanti bila diiktiraf sebagai pakar, maknanya akan di nama tu akan ada pakar macam yang pegawai perubatan ada pakar begitulah ya. Maknanya bila diiktiraf sebagai pakar. Ke macam mana? Diiktiraf sebagai pakar, tapi itulah kita pun ada bincang sama ada akan dipanggil sebagai pakar atau sebab pakar dalam bahasa ni, are you an expert, are you a specialist? Kan? Kalau untuk medical doctor, they are specialist. Yes. Tapi untuk medical lab scientist ni, are we a specialist or are we an expert? So kita rasa that lebih sesuai kalau kita use the term expert lah kalau in English. Tapi kalau bahasa it's the same, it's still pakar. Okay. Kan? Still pakar. Tapi kalau kita kata we are an expert in that field lah, or so actually tu saya kata the Akta actually allows the profession to get together and to plan the way forward. So it doesn't mean that now just because you have a biomedical degree, that means you cannot be pakar. Kalau it doesn't mean that. It means that the opportunities are there for all medical lab scientists. So I think we daftar sebagai general profession, but your kepakaran you can expand as field expands. Jadi is unlimited. I think it's limitless lah. Sebab sekarang ni bidang medical lab sciences are growing by the day. I think that there are so many, with technology punya explosion, I think there are so many new areas now that is opening up lah. So many opportunities actually. Soalan seterusnya, bagaimana dengan pegawai kontrak? Sebab seperti maklum, kami ramai pegawai kontrak because of COVID. Adakah mereka juga perlu daftar sebab mereka
memang kontrak ikut tahun. Mungkin akan Ya. review, mungkin tak. Apa? Hmm. Untuk mereka yang mengamal, mereka perlu daftar. Ya, am I right? Kumar, maybe you can Walaupun dia on kontrak. Sebab kontrak yeah, baru kan. you have to daftar. Kumar, maybe you can help me with this. Ya, doktor, memang kena berdaftar. Rumah, Belum ya? Okey. rumah asli. Cakap Melayu. Encik Asri, ya, Encik Asri. Thank you. Yeah, you Kemudian can. Yeah. soalan seterusnya, pendaftaran kena bayar. Tapi kalau ikut jawapan bayar pembaharuan tak perlu dibayar untuk sektor awam. Jadi mereka tanya kalau bayaran tu dah kena bayar, adakah mereka boleh claim balik daripada PTJ? Okey. Sebab Okey, mereka boleh claim balik tapi sama ada dapat atau tidak terpulang kepada PTJ masing-masing. Jadi saya rasa yang terlibat, semua pegawai sains yang terlibat boleh bincanglah dengan ketua jabatan masing-masing untuk menyediakan peruntukan lah kan, sebab kita sekarang ni kata baru mula pendaftaran kan. Jadi mungkin tahun ni tak ada, tetapi tahun depan saya rasa boleh buat perancangan lah. Jadi itu mengikut budi bicara ketua jabatan masing-masing lah. soalan seterusnya, saya rasa ni daripada swasta. Dia bertanya, apa kelebihan dia untuk BSKB ni dan bila dia mendaftar sebagai pengamal, apa kelebihan dia dari segi swasta, ada macam dia ada cover insurans tak? Mungkin dia tak berapa jelas lah sebab mungkin dia bahagian swasta. Okey. Sebenarnya sama ni lah ya, sebab this akta is for everybody ya. Tak kira dia di public atau di public labs ataupun di uh, swasta, makmal swasta dia punya kelebihan saya rasa one is that apa kata you build the confidence lah with the public. Contohnya lah kalau you imagine kalau you go to a clinic where the doctor is not registered, how safe are you, how safe do you feel kan. Jadi dia build confidence lah among the public that all the labs in the country are run or managed or tests are being done by people who are registered. They are all professionals. They have the right qualification, the right training. So it builds the confidence. It also, I think, creates awareness lah among the public lah. Even among kita punya colleagues. Before this, maybe dia orang tak tahu pun kita exist. Tapi sekarang ni they will know lah kan, because all of us have to be registered, otherwise we cannot practice. So then they will ask actually do they do that requires them to be registered. I think it creates awareness lah. That's one. Tapi you have to remember, I believe lah the greatest impact I think will be to the public lah, because now although kita naik taraf profession, because now we are made to be known, but we are also accountable. So like I say lah kan, kita kena guna profession ni to safeguard the public, but we also can use the profession to memajukan diri kita. Because this profession ensures that pengamal mestilah terlatih. So we have to take the necessary action to ensure that we fulfill this requirement. So I think the advantage is to both the public and to the profession lah. It cuts across all sectors, I think. Saya rasa ni yang terakhir sebab tak ada lagi tambahan. Kenapa perakuan amalan perlu dibayar setiap 2 tahun sedangkan pengamal semakin mahir dalam tugasan mereka lah. Okey, ini renewal ni practicing cert ni dia sama juga seperti lain-lain profession yang memerlukan pendaftaran. Kita sebenarnya 2 tahun macam doctors I think every year. Banyak profession adalah setiap tahun, tapi kita every 2 years. Disebabkan kita perlu renew
Sebab ada kemungkinan kita dah bertukar alamat kerja. Especially those who are working in swasta contohnya, they move kan. Jadi kena you have to ensure that when you daftar, are you daftar sekarang, you have to renew lah. Renew kata your practice tu, are you still practicing in the same discipline ke, atau you have changed ke? Kan and then there will be certain requirements lah untuk membolehkan you daftar. Buat masa ni tak ada lah. Buat masa permulaan ni tak ada requirement macam CPD contohnya. Tetapi in future there will be untuk you terus mengamal, you kena ada some CPD points that you have to fulfill. Ya, ini adalah untuk memastikan mereka yang mengamal adalah properly trained lah, properly equipped to offer the services that they are registered for. Ya, to keep them, to keep their knowledge current and all that lah. Ya. Sebab macam itulah, macam doctors pun kita, can you imagine kalau you go to a doctor yang tak ada renew dia punya pengamalan, yang dah daftar 20 tahun dulu, kita pun takut kan. Dia ni tahu ke apa yang sekarang ni yang latest kan, sebab dia punya pendaftaran kita tengok 20 tahun dah dia tak renew kan. So likewise samalah macam semua profession di mana perlu berdaftar akan adalah apa orang kata syarat-syarat untuk renewal. Maybe Encik Asri nak tambah? Perakuan amalan memang perlu diperbarui setiap 2 tahun. Dia bukan berasaskan kepada you dah lama bekerja tak perlu renew. Itu adalah lesen untuk you mengamal. Istilah yang mudahnya begitu. Dia bukan bila you dah ada lesen kali pertama, lepas tu you dah naik pangkat ke, you dah mahir ke, tak perlu tu. Memang perlu diperbarui setiap 2 tahun. Itu seperti mana juga dengan kaunselor-kaunselor lain, macam Dr Raja jelaskan tadilah. Macam lesen kereta lah Ya, betul sebut. Kita ada lagi 2 minit, 3:43. Jadi saya tengok sini ada lagi a few soalan, tapi ada yang tak berjawab tu sebenarnya Dr. Elina dah jawab. Cuma yang ni ada juga bertanya bagaimana pula doktor yang di Papmak dan mereka perlu berdaftar. Setahu saya doktor daftar bawah doktor lah kan, sebab dia pegawai perubatan. Dia tak perlu daftar bawah BSKB. Betul. Jadi tak ada lagi soalan dan saya terpaksa sebab kita habis 3:45. Saya tidak akan extend lah sebab dah 3:45. Terima kasih kepada Dr. Raja Elina dan saya berharap soalan-soalan terjawab ya, sebab banyak yang saya tengok tak ada yang dah dijawab oleh Dr. Raja Elina masa kita bertanya dan pada sesi kita berbincang tadi. Jadi saya ulang siaran untuk PPSM. PPSM merupakan persatuan yang terbuka pada semua pegawai sains dan ahli sains makmur perubatan di seluruh negara daripada pelbagai kementerian dan sektor swasta. PPSM ini ditubuhkan hasil daripada keputusan mesyuarat antara beberapa persatuan pegawai sains dengan pihak Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi MOSTI pada 21 Jun 2021 dan telah ditubuhkan secara rasminya pada 27 Oktober 2021. Tujuan utama tubuhan PPSM ini adalah untuk memajukan dan meningkatkan profesi pegawai sains serta bersama-sama pihak kerajaan supaya memberdayakan sains teknologi agar dapat membantu pihak kerajaan untuk pembangunan negara. Jadi kepada peserta yang belum mendaftar sebagai ahli PPSM, link FB rasmi PPSM dan bawah pendaftaran ada di chatbox. Pihak PPSM sangat mengalu-alukan untuk semua pegawai sains dan ahli sains makmur perubatan untuk bersama-sama menyumbang tenaga untuk menggerakkan PPSM secara aktif. Maka kita sudah di penghujung taklimat. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada Dr. Raja Elina atas penerahan yang sangat jelas dan saya harap semua orang berperhatilah ya pada penerangan dan saya pun berperhati sebab banyak yang terjawab lah yang saya tertanya-tanya dan pada saya juga ucapkan terima kasih pada semua AJK yang telah menjayakan taklimat ini. Terima kasih juga kepada semua ahli majlis Profesional Kesihatan Bersekutu Malaysia serta semua peserta yang menghadiri taklimat. Maka kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih semua. Terima kasih semua daripada Sekretariat Majlis. Okey, terima kasih.